Keluar 1,000-2,000 unit pun dah boleh jadi founder dah. Tapi last product tersuruk bawah ketil. Tips mula berniaga. Tips mula berniaga, mulakan dengan apa yang ada di tangan. Kadang-kadang orang nak mula berniaga ni, dia terus nak jadi founder, nak jadi boss. Ada produk jenama sendiri. Oh, okay. Dan ni nak jadi founder senang tuan. Keluar 1,000-2,000 unit pun dah boleh jadi founder dah. Tapi last product tersuruk bawah ketil. Betul expired. So saya nak cerita dengan Adam, bila kita nak mula berniaga, kita mulakan dengan apa sahaja yang ada di tangan, apa yang kita suka untuk buat. Malah kalau saya sendiri pun, saya suka makan serunding. So saya ambil serunding daripada Kelantan, saya bawa masuk, saya import. Dan saya marketkan kepada rakan-rakan, kawan sepejabat, tak kisah. Dan bila berjumpa kawan, alhamdulillah, dia seorang akak datang. Dia kata, "Dik, kau nak tak export kau punya serunding ke Mekah?" Oh, Masya Allah. Masya Allah. Cuma satu je, saya nak cari yang halal pada kita itu, susah. Ada seorang sahabat Cina saya dekat Johor Bahru yang supply serunding juga. Dia buat roti floss dekat pasaraya-pasaraya besar. Dia yang tolong saya untuk export serunding tu sampai ke Mekah. So, kadang-kadang, kita boleh bermula kecil dan definitely start small, dream big. Insya Allah, you will be somebody. Yeah.